So, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Seperti tadi saya telah mengumumkan senarai nama-nama calon bagi Parti Pejuang Tanah Air dalam PRN Johor yang akan berlangsung 12 hari bulan Mac nanti. Kita seperti mana yang telah kita maklumkan sebelum ini, menawarkan 42 calon di dalam di antara 56 kursi yang ditawarkan ditanding dalam PRN ini. Seperti mana yang telah juga kita maklum sebelum ini, semua calon-calon daripada Pejuang ini bertanding secara solo. Kita tidak menyertai mana-mana gabungan. Walaupun begitu, kita akan lihat siapa yang akan bertanding, parti-parti mana yang akan bertanding di kursi-kursi yang kami tandingi dan yang kursi dalam di kawasan yang tidak kami tandingi. Tetapi saya minta supaya kita tak perlu membuat jangkaan, kerana seperti mana yang saya sebutkan tadi, kita tidak mempunyai sebarang bentuk kerjasama baik rasmi maupun tidak rasmi dengan mana-mana parti politik yang lain. Daripada nama-nama yang telah saya umumkan sebentar tadi, calon wanita ada 4 orang yang di bawah umur 50 tahun, adalah lebih kurang 54%. Ya, dan mereka ini datang daripada pelbagai latar belakang. Ada yang sememangnya mempunyai latar belakang politik, tapi tak ramai. Kebanyakannya adalah orang yang menyertai Parti Pejuang Tanah Air ini. Antaranya kali pertama mereka menyertai parti politik, mereka memilih Pejuang. Ada juga yang datang daripada parti yang lain, iaitu yang sebelum kami inilah, sebelum Pejuang ditubuhkan dulu. Ramai juga yang datang daripada sektor swasta, daripada NGO, ya, daripada sektor akademik. Jadi inilah tawaran kami kepada rakyat negeri Johor. Sememangnya kita memikir secara mendalam agar dapat kita tubuhkan, sekiranya diberi mandat oleh rakyat, sebuah kerajaan negeri yang boleh melaksanakan segala yang telah kita senaraikan dalam aspirasi Johor, seperti mana yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Tun Mahathir semalam. Kita yakin daripada jumlah ini, sekiranya ramai yang boleh menang dan menubuhkan kerajaan, kita boleh melantik dari kalangan mereka exco-exco yang mempunyai pengalaman yang padan dengan dengan jawatan ataupun dengan tanggungjawab yang bakal mereka pikul nanti, insyaAllah. Jadi saya ingat itu saja yang nak saya sampaikan. Kalau ada apa-apa soalan, silakan. Berapa yang terbaru? Kita sebab Pejuang ni, inilah julung-julung kali kita bertanding. So, saya boleh katakan 100% muka baru lah. Sebab ya? Ya, ya. Maksud saya, kami tak pernah bertanding lah dalam pilihan raya mewakili Pejuang. Ini kali pertama Pejuang bertanding. Tapi selain daripada itu, tentulah Dato' Dr. Syahrudin adalah adalah ahli parlimen Sri Gading sekarang ini. Siapa ni? Dr. Zaini. Dengan Dr. Zaini bekas ADUN sebelum ini. Maksud saya, kita ambil kira apa-apa kriteria. Jadi sebenarnya ramai lagi yang layak. Tapi seperti mana kita tahu, kita cuma boleh meletakkan seorang saja calon bagi setiap kursi. Wahal ada lagi itu yang layak, kan? Jadi kita ambil kira segala benda dan daripada situ kita buat keputusan. Macam mana pun pada hari ini keputusan perlu kita capai, dan itu yang telah kita lakukan. Jadi maksud saya ialah
bahawa dengan gandingan semua pihak, saya ingat kita boleh sempurnakan apa ni, semua kriteria untuk memenuhi aspirasi rakyat di negeri Johor ni. Datuk, calon untuk Dato' Kempas tu anak Dato' Osman Sakat ke? Ya, yeah. Memang apa ni, DUN di mana Lawyer Ham Dato' Osman berkhidmat dulu, maka anaknya saudara Nur Rahman telah dipilih menjadi calon. Okey, itu je. Okey, terima kasih. Oh, tadi zoom tu. Okey, bagi peluang dia pula. Okey. Okey, terima kasih. Just one question. Yeah. Any other parties that you have nama calon JP area, but you tell yours reason why you pick this area? No, I think this. No reason why not, you know, we don't have to do it in JB, we can do it anywhere in fact. After all, we are contesting the whole of Negeri Johor. Do you feel this region, this mountain region is very crucial in terms of? Every single seat is crucial. So there is no region that we want to focus on. Every single seat, we have to try our best to win. Thank you.